Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad amma ba'du. Teman dan sahabat semuanya dimanapun berada, semoga semuanya senantiasa dalam lindungan Allah dalam keadaan sehat walafiat. Amin. Allahumma amin. Kita lanjutkan belajar membaca kitab Mukhtasar Jiddan syarah terhadap matan Al-Ajrumiyah. Masih bab mubtada dan khobar. Ini pembahasan tentang macam-macam bentuk khobar ya. Ada 4 model dari khobar mubtada. Qala al-musannifu wa syarihu rahimahumallahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihima amin ya rabbal alamin. Sebelumnya, wal khobaru kismani. Khobar itu ada 2 macam. Ada mufrad, ada bukan mufrad. Kita sudah tahu sebelumnya maksud dengan mufrad yaitu bukan jumlah fi'il fa'il, bukan jumlah ismiyah, jumlah mubtada khabar, bukan serupa jumlah. Artinya bukan jar majrur, bukan dharaf dan mudhaf ilaih. Nah, itulah mufrad. Artinya khabar mufrad itu bisa saja tasniyah, bisa saja jamak mudzakkar salim, jamak muannats salim, jamak taksir dan apapun. Penting bukan jumlah, bukan serupa jumlah. Yang kedua, khabar ghairu mufrad. Yang dimaksud dengan khabar ghairu mufrad yaitu jumlah fi'liyah, jumlah ismiyah, jar majrur dan dharaf. Nah, kita lihat contoh khabar mufrad dulu. Fal mufradu nahu Zaidun qaimun. Maka bermula khabar mufrad itu seperti Zaidun qaimun. Maka bermula khabar mufrad itu seumpama Zaidun qaimun. Nah ini. Zaidun qaimun bermula si Zaid itu yang berdiri. Zaidun mubtada. Marfu' bil ibtida tanda rafa' dhammah karena isim mufrad. Qaimun khabar. Khabar mubtada marfu' dengan mubtada dengan Zaidun tanda rafa' dhammah karena isim mufrad. Jadi kalau khabar mufrad itu mesti ada mutabakah, ada kesesuaian. Mubtadanya mufrad, khabarnya mufrad. Mubtadanya muzakkar, khabarnya muzakkar. Nah itu. Kalau mubtadanya muannas nanti khabarnya muannas. Hindun qaimatun. Aisyatu qaimatun. Nah, itu. Ini khabar mufrad namanya. Fa Zaidun mubtadaun wa qaimun khabaruhu. Maka bermula Zaidun itu mubtada dan bermula qaimun itu khabarnya mubtada. Nah, ini contoh khabar mufrad. Wa Zaidani qaimani dan bermula 2 orang si Zaid itu berdiri keduanya. Ini contoh khabar tasniyah. Khabar mufrad tapi tasniyah. Disebut tasniyah karena isim tasniyah. Disebut mufrad karena dia bukan jumlah, bukan serupa jumlah. Zaidani mubtada marfu' bil ibtida tanda rafa' alif karena isim tasniyah. Nun iwat dari tanwin yang ada pada isim mufrad. Qaimani khabarnya marfu' dengan mubtada tanda rafa' alif karena isim tasniyah. Nun iwat dari tanwin yang ada pada isim mufrad. Jadi mubtadanya tasniyah, khabarnya juga tasniyah. Fadzaidani mubtadaun marfu'un bil alifi. Maka bermula zaidani itu mubtada yang marfu' dengan alif. Maksudnya marfu' dengan ibtida dan rafa'nya alif itu maksudnya. Maka zaidani itu mubtada yang dirafa'kan dengan alif. Li'annahu karena sungguhnya zaidani itu musanna tasniyah. Wa qaimani khabaruhu dan qaimani itu khabarnya mubtada marfu'un marfu' pula bil alifi dengan alif li'annahu musanna karena sesungguhnya qaimani juga musanna. Wa zaiduna qaimuna dan bermula beberapa orang si Zaid itu berdiri mereka. Nah, ini contoh yang jadi mubtada jamak mudzakkar, khabar juga jamak mudzakkar. Ini masuk kategori khabar mufrad juga. I'rabnya fadzaiduna mubtadaun marfu'un bil wawi. Maka bermula zaiduna itu mubtada marfu' dengan waw. Li'annahu karena sungguhnya zaiduna itu jam'u mudzakkarin salimah karena zaiduna itu jamak mudzakkar salim. Wa qaimuna khabaruhu marfu'un aidan bil wawi dan bermula qaimuna itu khabarnya zaiduna, khabarnya mubtada marfu' pula dengan waw. Li'annahu karena sungguhnya qaimuna itu jam'u mudzakkarin salimun, jamak mudzakkar yang salim. Nah, fal khabaru fi hadhil amsilati mufradun. Maka bermula khabar pada ini segala contoh itu mufrad. Jadi contoh di atas Zaidun qaimun. Qaimun ini khabar mufrad namanya. Dan memang dia isim mufrad. Qaimani juga khabar mufrad, tapi dia isim tasniyah. Qaimuna khabar mufrad juga, cuma dia kalimatnya jamak mudzakkar salim. Jadi yang jadi khabar itu bebas, jamak muannats salim boleh, jamak taksir boleh. Fal khabaru fi hadhil amsilati maka bermula khabar pada ini semua contoh itu mufrad. Li'annahu
Kenapa mufrad? Li'annahu karena sesungguhnya khabar laisa jumlatan. Tidak ianya khabar itu jumlah, wala shibaha dan tidak serupanya jumlah. Nah, karena khabar bukan jumlah, bukan serupa jumlah, ya disebut mufrad. Jadi nanti kita akan membahas ada di depan tentang serupa jumlah. Kenapa dharaf dan jar majrur disebut serupa jumlah? Maksud serupa jumlah dia menyerupai fi'il dan juga dia menyerupai isim. Nah, jadi tergantung muta'alanya yang kita takdirkan nanti. Bila jar majrur atau dharaf jadi khabar, dia mesti ada muta'ala. Kalau muta'alanya kita takdirkan fi'il, berarti dia menyerupai fi'il, menyerupai jumlah. Kalau muta'alanya kita takdirkan isim fa'il, berarti dia menyerupai mufrad. Jadi serupa jumlah dan serupa mufrad. Cuma serupa mufradnya nggak disebut. Nah itu, nanti ada. Wa ghairul mufradi arba'atu asya'a dan bermula yang bukan mufrad. Maksudnya khabar yang bukan mufrad itu arba'atu asya'a ada 4 macam. Kenapa bisa 4 macam? Lianna syibhal jumlati syai'ani. Karena sungguhnya serupa jumlah itu ada 2 perkara. Serupa jumlah ada 2. Yang mana 2? Ad-dharfu wal jaru wal majruru. Dharaf dan jar majrur. Dharaf 1, jar dan majrur 1. Nah, khabar yang bukan mufrad ada 4. Kenapa? Karena serupa jumlah ada 2. Dharaf dan jar majrur. Jumlah ada 2. 2 tambah 2 jadi. Wal jumlatu syai'ani dan bermula jumlah itu 2 macam. Al jumlatul ismiyatu wal jumlatul fi'liyatu. Jumlah yang ismiyah kita badal kepada syai'ani dan bermula jumlah itu ada 2 macam. Jumlatul ismiyatu, jumlah yang ismiyah, wal jumlatul fi'liyatu dan jumlah yang fi'liyah. Nah, makanya khobar jadi 4. Kalau kita detilkan khobar itu 4 macam. Yaitu daraf boleh jadi khobar. Jar dan majrur boleh jadi khobar. Jumlah ismiyah boleh jadi khobar. Jumlah fi'liyah juga boleh jadi khobar. Waqad asyara ila bayani dzalika biqaulih. Dan sungguh mengisyarah oleh musannif ila bayani dzalik kepada penjelasan demikian biqaulihi dengan ucapan yang musannif. Musannif menyatakan, nah ini kan kita ambil matan-matan tadi. Wa ghairul mufradi arba'atu asya'a yang bukan mufrad itu ada 4. Yang mana 4? Jar dan majrur, dharaf, fi'il bersama fa'ilnya, mubtada bersama khabarnya ini. Al jaru wal majruru wad dharfu wal fi'lu ma'a fa'ilihi wal mubtada'u ma'a khabarihi. Bermula khabar yang bukan mufrad itu ada 4. Yang mana 4? Jaru, jar, wal majruru dan majrur 1. Wad dharfu dan dharaf 2. Wal fi'lu ma'a fa'ilihi dan fi'il bersama fa'ilnya. Fi'il bersama fi'il, jumlah fi'liyah. Wal mubtada'u ma'a khabarihi dan mubtada bersama khabarnya mubtada, jumlah ismiyah ada 4. Wa kullun minhuma yusamma syibhal jumlati. Maka bermula tiap-tiap satu dari keduanya. Keduanya jar, majrur, dan daraf. Maka bermula tiap-tiap satu dari keduanya jar, majrur, dan daraf. Yusamma. Dinamakan akan dianya tiap-tiap syibhal jumlah akan serupa jumlah. Jadi jar, majrur disebut serupa jumlah. Daraf juga disebut serupa jumlah. Kita bilang serupa mufrad juga boleh. Karena tergantung muta'alanya nanti. Fakullun minhuma yusamma jumlatan. Maka bermula tiap-tiap satu dari keduanya. Keduanya fi'il bersama fa'il, mubtada bersama khabar. Dinamakan akan dianya tiap-tiap jumlatan akan jumlah. Fi'il disebut jumlah, jumlah mubtada khabar juga jumlah. Cuma yang satu jumlah fi'liyah, yang satu jumlah ismiyah. Mana contohnya? Nahu qaulika. Demikian itu seperti ucapanmu. Zaidun fiddari. Bermula si Zaid, itu ada ia di dalam rumah. Zaidun fiddari. Bermula si Zaid itu ada ia di dalam rumah. Zaidun mubtada, marfu' bil ibtida dan rafa' dhammah karena isim mufrad. Fi jar, huruf jar dari majrur dengan fi dan tajar kasrah. Nah, ini jar dan majrur kalau jadi khabar mesti ada muta'alanya. Muta'alanya tapi nggak boleh ditulis dibuang. Kita takdirkan di belakang fi. Apa kita takdirkan? Kalau kita takdirkan fi'il istakarra misalkan. Bermula si Z itu tetap ia di dalam rumah. Ya, jadi kalau muta'ala fit dari kita takdirkan fi'il, berarti fit dari menyerupai fi'il. Menyerupai jumlah. Kalau di belakang fit dari kita takdirkan isim fa'il, boleh juga. Zaidun mustaqirrun fit dari. Atau Zaidun kainun fit dari. Bermula si Zaid itu yang tetap ia di dalam rumah. Kalau muta'alanya isim fa'il, berarti dia menyerupai mufrad. Nah, makanya jar majrur disebut serupa jumlah
dan juga serupa mufrad. Nah, hadza misalun lil khabari idza kana jarran wa majruran. Bermula ini nahu qaulika. Bermula ini itu contoh bagi khabar idza kana bila ada ayanya khabar itu jar dan majrur. Contoh yang jadi khabar jar dan majrur. Zaidun fid dari. Wa i'rabuhu dan bermula i'rabnya contoh itu Zaidun mubtadaun marfu'un bi dhammatil dhahirati. Bermula Zaidun itu mubtada marfu' dengan dhammah yang zahir karena isim mufrad. Wa fid dari jarun wa majrurun muta'alliqun bi mahdhufin taqdiruhu kainun au istaqarra. Bermula fid dari itu jar dan majrur yang muta'ala iya ya jar majrur dengan mahdhuf dengan kalimat yang dibuang takdiruhu kainun. Yang bermula takdirnya mahdhuf itu kainun au istaqarra. Jadi boleh dua. Zaidun istakara fidari, boleh juga Zaidun kainon fidari. Atau Zaidun mustakirun fidari juga boleh. Yang penting ada tempat muta'alanya, baik jar, baik fi'il atau isim. Wa Zaidun indaka, ini contoh yang jadi khobar dharaf. Zaidun indaka, bermula si Zaid itu ada di dekatmu. Zaidun mubtada marfu' bil ibtida tanda rafa' dhammah, si mufrad. Inda dharaf mansub tanda nasab fathah. Mudhaf inda kaf dhamir muttasil mabni di atas fathah pada mahal jar mudhaf ilaih. Jadi dharaf dan mudhaf ilaih muta'alaq kepada mahdhuf. Ta'alaq kepada yang mahdhuf yang dibuang. Kita takdirkan istakarra boleh, kainun boleh. Nah, jadi khobar Zaidun. Hadza misalun lil khabari idza kana dzarfa. Bermula ini Zaidun indaka itu contoh bagi khobar apabila ada ianya khobar itu dzaraf. Wa i'rabuhu dan bermula i'rabnya contoh itu Zaidun mubtadaun marfu'un bi dhammatil dhahirati. Bermula Zaidun itu mubtada yang marfu' dengan dhammah yang zahir karena Zaidun isim mufrad. Wa inda dzarfu makanin mansubun ala dzarfiyati muta'alliqun bi mahdhufin khabarul mubtada'i. Bermula inda itu darah makan. Inda itu dzarfu makanin darah makan mansubun ala dzarfiyah itu mansub di atas dzarfiyah. Muta'alliqun itu yang muta'ala ya dengan yang dibuang. Jadi ini kita jadikan khabar semua boleh. Dzarfu makanin mansubun khabar lagi, muta'alliqun khabar lagi. Bermula inda itu darah makan. Itu yang dinasabkan di atas darfiyah. Itu yang muta'ala'iyah dengan yang dibuang. Itu sebagai khobar mubtada. Jadi yang inda sebagai khobar mubtada. Wa takdiru kainon au istakarra indaka. Bermula takdir. Takdir yang dibuang tadi itu kainon au istakara indaka atau istakara indaka. Jadi Zaidun kainon indaka au Zaidun istakarra indaka. Wa inda mudhafun dan inda itu mudhaf wal kafu mudhafun ilaih dan kaf itu mudhaf ilaih mabniun alal fatihi dibina di atas fathah fi mahalli jarin pada mahalnya. Jadi yang sebenarnya yang jadi khobar itu bukan indaka, bukan fiddari, tapi muta'alanya yang tidak ditulis itu. Istakara atau kainon itu yang jadi khobar. Nah, ini ada penjelasan. Wa fil haqiqati al khabaru huwal muta'allaqu al mahdhuf. Dan sabit pada hakikat itu wafil hakikat dan pada hakikat itu bermula khabar, dianya khabar itu muta'alla yang dibuang. Jadi pada hakikat yang menjadi khabar mubtada itu muta'alla yang dibuang, istakara. Jadi istakara namanya muta'alla, jar majrur namanya muta'alli. Nah, jar majrur muta'alli, darah muta'alli, isim fa'il yang dibuang tadi namanya muta'alla. Nah, dan pada hakikat bermula khabar dianya khabar itu muta'alla yang dibuang yaitu istakara atau kainun. Wa inna ma kana al-jar wal majrur wa dharfu syabihaini bil jumlati li'annahu hanya saja adalah jar dan majrur dan dharaf itu serupa keduanya dengan jumlah. Kenapa? Kenapa jar majrur dharaf dianggap sibhul jumlah, menyerupai jumlah? Kenapa? Li'annahu karena sungguhnya semuanya jar majrur dan dharaf in quddiral mahdufu fi'lan. Jika ditakdirkan akan mahdhuf akan fi'il. In quddiral mahdufu fi'lan. Jika ditakdirkan akan yang dibuang akan sebagai fi'il, akan fi'il. Kenapa jar majrur dharaf disebut serupa jumlah? Karena begini, kalau yang muta'alaknya yang dibuang, kita mentakdirkannya fi'il. Nah, contoh istakara, contohnya istakara kita takdirkan. Karena min qubailil ikhbari bil jumlah. Nisya ada ya. Nah,
ada ianya jar majrur taraf tadi ya. Itu dari kelompok memberi khabar dengan jumlah. Berarti seolah-olah yang jadi khabar mubtada itu jumlah istaqarra. Nah, wa in qaddira isman mufradan dan jika ditakdirkan akan dianya mahdhuf akan isim yang mufrad. Jika ditakdirkan akan dianya yang mahdhuf akan isim mufrad. Kalau muta'alanya kita takdirkan isim mufrad. Nah, berarti karena min qubailil ikhbari bil jumlah. Nah, si ada ianya jar majrur tadi dari kelompok memberi kabar dengan jumlah. Eh, dan jika ditakdirkan akan dianya yang mahdhuf akan isim mufrad. Nah, demikian itu seperti kainon. Kita takdirkan kainon ada nih si ada ia jar majrur tadi min qubailil ikhbari bil mufrad dari kelompok memberi kabar dengan mufrad. Jadi jar majrur yang muta'alanya mufrad berarti dia masuk kelompok khabar mufrad. Faka'annahuma akhadha tarfan minal mufradi wa tarfan minal jumlah. Maka seolah-olah keduanya jar dan majrur bersama daraf. Maka seolah-olah keduanya jar majrur dan daraf itu akhaza. Tasniah. Mengambil oleh keduanya tarafan akan satu tepi dari mufrad dan akan satu tepi dari jumlah. Jadi seolah-olah itu jar majrur dan daraf itu dia disangkutkan ke jumlah boleh, ke mufrad juga boleh. Ya, ke ini iya, ke itu iya. Nah, Faizan, maka ketika itu dia tersangkut, mengambil sedikit dari jumlah, mengambil sedikit dari mufrad, ketika itu, karena syabihaini bil jumlah, adalah keduanya jar majrur dan taraf itu menyerupai keduanya dengan jumlah, wasyabihaini bil mufrad dan menyerupai keduanya dengan mufrad. Jadi kalau muta'alaknya fi'il menyerupai jumlah, muta'alaknya mufrad menyerupai mufrad. Jadi bisa dua-duanya sebenarnya. Tapi kenapa juga disebut sibhul jumlah, menyerupai jumlah, tidak disebut menyerupai mufrad? Nah, ini untuk ringkas. Fahudhifa dzalika fi kalamihi min babil iktifa. Maka dibuang akan demikian. Maka dibuang akan demikian, demikian penyebutan menyerupai mufrad. Cuma disebut menyerupai jumlah saja. Maka dibuang akan demikian fi kalamihin dalam ucapan mereka. Min babil iktifa dari bab iktifa. Iktifa artinya mencukupi, menyebut lawannya saja, tidak menyebut secara lengkap. Mislu, demikian itu seperti firman Allah, sarabila taqikumul harro, pakaian yang menjaga ianya pakaian akan kamu, akan kepanasan. Pakaian menjaga kita dari panas dan dari dingin. Dingin nggak usah disebut. Sarabila taqikumul harra, pakaian yang menjaga ia akan kamu akan kepanasan, ai wal barda dan kedinginan. Nah, itu namanya iktifa, disebutkan salah satu. Nah, itulah khobar serupa jumlah. Kita lanjutkan. Hmm. Wa Zaidun qama abuhu. Ini contoh yang jadi khobar jumlah fi'liyah. Zaidun qama abuhu bermula si Zaid itu berdirilah oleh bapaknya si Zaid. Zaidun mubtada marfu' bil ibtida dan rafa' dhammah karena isim mufrad. Qama fi'il madhi mabni di atas fathah. Abu fa'il qama, fa'il marfu' dan rafa' waw karena asmaul khamsah. Abu mudhaf hu dhamir muttasil mabni di atas dhammah pada mahalnya mudhaf ilaih. Jumlah qama abuhu. Jumlah fi'il dan fa'il. Disebut jumlah fi'liyah pada maharafa jadi khobar Zaidun, khobar mubtada. Jadi kalau khobar jumlah mesti ada domer, ada robit namanya ya. Nggak mesti domer. Ada sesuatu yang kembali ke mubtada, pengikat. Di sini ada domer hu nih. Bermula si Zaid itu bangunlah oleh bapaknya si Zaid. Hu ini kembali ke Zaid. Nah, ini namanya robit, pengikat. Hadza misalun lil khabari idza kana jumlatan fi'liyatan. Bermula ini itu contoh bagi khabar apabila ada ianya khabar itu jumlah fi'liyah. Nah, contoh yang jadi khabar jumlah fi'liyah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa i'rabuhu dan bermula i'rabnya contoh itu Zaidun mubtadaun marfu'un bi dhammatil dhahirati. Bermula Zaidun itu mubtada marfu' dengan dhammah yang zahir. Wa qama fi'lun madin bermula qama itu fi'il madhi. Wa abu fa'ilun marfu'un bil wawi. Bermula abu itu fa'il marfu' dengan waw. Li'annahu minal asma'il khamsati karena sungguhnya abu itu dari fi'il isim yang lima.
Wa abu mudhafun, abu itu mudhaf, wal ha'u mudhafun ilaih. Ha itu mudhaf ilaih, mabniun ala dhammi, dibina ada atas dhammah, fi mahalli jarin pada mahal jar. Wal jumlatu minal fi'li wal fa'ili fi mahalli raf'in khabarul mubtada'i. Bermula jumlah dari fi'il dan fa'il, qama abuhu. Bermula jumlah dari fi'il dan fa'il pada mahal rafa' itu khabarul mubtada'i sebagai khabar mubtada. Nah, itu contoh khabar jumlah fi'liyah. Berarti ada dua jumlah ya. Jumlah kecil, jumlah besar ini. Zaidun qama abuhu namanya jumlah besar. Kenapa? Karena di dalam jumlah ada jumlah. Zaidun qama abuhu jumlah besar. Karena di dalamnya ada jumlah kecil yaitu qama abu. Nah, itu. Ini contoh yang jadi khobar jumlah ismiyah. Jumlah mubtada khobar jadi khobar mubtada lagi. Berarti ada dua mubtada. Zaidun jariyatuhu zahibatun. Bermula si Zaid itu, bermula jariyahnya si Zaid itu yang pergi. Ya, tetap juga di jumlah ismiyah, di jumlah khabar harus ada sesuatu yang kembali ke mubtada, yaitu zamirhu ini. Bermula si Zaid itu bermula budaknya si Zaid itu yang pergi. Zaidun mubtada marfu' bil ibtida' dan rafa' dhammah karena isim mufrad. Mubtada pertama belum ada khabarnya. Jariyatu mubtada kedua, mubtada marfu' dan rafa' dhammah. Mudhaf jariyatu hu dhamir mutasil mabni di atas dhammah pada mahal jar mudhaf ilaih. Zahibatun khabar jariyatu. Kenapa zahibatun khobar jariyatu? Karena jariyatu mu'annas, zahibatun juga mu'annas. Nggak boleh zahibatun jadi khobar zaidun. Jadi zahibatun khobar jariyatu, khabar mubtada kedua. Khabar marfu dan rafa' dhamma. Baru jumlah jariyatuhu zahibatun. Jumlah mubtada kedua dan khobarnya atau jumlah ismiyah pada maharafa khobar zaidun. Khabar mubtada pertama. Hadza misalun lil khabari idza kana jumlatan ismiyatan. Bermula ini itu contoh bagi khabar bila ada ianya khabar itu jumlah ismiyah. Jumlah ismiyah jadi khabar. Wa i'rabuhu bermula i'rabnya contoh itu Zaidun mubtadaun marfu'un bil dhammati dhahirati. Bermula Zaidun itu mubtada yang dirafa'kan dengan dhammah yang zahir karena Zaidun isim mufrad. Wa jariyatuhu mubtadaun sanen. Bermula jariyatuhu itu mubtada yang kedua. Mubtadaun sanen. Jadi sanen naik kepada mubtadaun. Asalnya saniun. Si mangkus. Bermula jariyatuhu itu mubtada yang kedua, marfu'an bi dhammatil dhahirah, marfu' dengan dhammah yang zahir juga. Wajariyatu, wajariyatu mudhafun, bermula jariyatu itu mudhaf, wal ha'u mudhafun ilaih. Ha jariyatuhu itu mudhaf ilaih. Mabniun ala dhammi dibina di atas dhammah fi mahalli jarin pada mahal jar. Wa zahibatun khabarul mubtada isani. Bermula zahibatun itu khabar mubtada yang kedua. Marfu'an bi dhammatil dhahirah, marfu' dengan dhammah yang zahir. Wal mubtada usani wa khabaruhu khabarul mubtada'il awali. Bermula mubtada yang kedua yaitu jariyatu dan bermula mubtada yang kedua wa khabaruhu dan khabarnya mubtada yang kedua itu khabarul mubtada'il awali itu jadi khabar mubtada yang pertama. Warabitu bainahuma warabitu dan bermula pengikat antara keduanya mubtada dan jumlah yang jadi khabar mubtada. Bermula robit, pengikat antara keduanya mubtada dan khabar itu al-ha'u. Itu ha, dhamir ha, min jariyatihi dari jariyatihi. Wallahu a'lam. Nah, jadi kesimpulannya khabar itu ada empat ya. Atau ada dua juga boleh. Khabar mufrad, khabar ghairu mufrad. Nah, bukan. Khabar ada dua. Ada khabar mufrad, ada khabar ghairu mufrad. Khabar mufrad maksudnya khabar yang bukan jumlah, bukan serupa jumlah. Khabar yang bukan mufrad ada empat. Nah, jumlah fi'il fa'il, jumlah mubtada khabar, jar majrur dan mudhari'. Secara detail khabar itu ada lima. Khabar mufrad, khabar jumlah fi'liyah, khabar jumlah ismiyah, khabar jar majrur, khabar dharaf dan mudhaf ilaih. Wallahu a'lam bissawab wa ilaihil marji' wal ma'ab. Walhamdulillahirabbil alamin. Mohon maaf atas segala kekurangan.